بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما وارزقني فحما. اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa khabar jemaah kita di Masjid An-Naim pada malam ini? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan yang sehat sejahtera hendaknya dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa. Alhamdulillah pada malam ini sekali lagi kita bertemu bagi membincangkan 40 hadis sahih kisah ghaib dan ajaib yang disusun oleh Prof. Dr. Omar Sulaiman Al-Ashqar ya, dalam kitabnya. Jadi pada malam ini kita sudah masuk kepada kisah kita yang ke-11. Ah, okay. Kisah kita yang ke-11 bertajuk, apakah itu? Jom, ya, <tuh> Bertajuk, ah, uh, kumpulan terawal masuk syurga. Okay, kita berada di halaman kita yang ke-53 ya jemaah. Jadi sesiapa yang memiliki uh, kitab boleh terus rujuk pada halaman 53 untuk kita membincangkan hadis kita yang ke-11 pada malam ini. Bagi saya hadis ini merupakan kesinambungan bagi perbincangan kita di minggu lepas berkenaan dengan keadaan uh, penghuni syurga eh uh, cumanya di dalam teks hadis ini ada menyebutkan ya tentang situasi keadaan golongan yang terawal memasuki syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Namun ciri-cirinya, keadaannya ya sama sebagaimana yang telah kita bincangkan pada minggu lepas. Okey, tapi tak mengapa kita lihat perbincangan hadis ini muka surat 53 di eh uh, di pada kisah kita yang ke-11. Okey. Uh, Hadis ini riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu an yang mana dia menceritakan di sini bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apa kata Nabi awwalu zumratin tali jannata suratuhum ala suratil qamari lailatal badri la yabsuquna fiha wa la yamtakhituna wa la yataghawatuna niyatuhum fiha aldhahab Okey sebelum itu pada perenggan yang pertama ya eh, ataupun pada lafaz yang pertama dalam hadis ini kita dapati bahawa keadaan penghuni syurga yang pertama masuk ke dalam syurga itu sama sebagaimana perbincangan yang telah kita kupaskan ya eh, pada sesi yang lepas. Baik di sini apa maknanya dalam perbincangan ini kita dapati bahawa dijelaskan kepada kita kumpulan uh, pertama yang masuk syurga wajah mereka seperti bulan purnama di malam hari maknanya bercahaya terang benderang eh? kalau kita lihat bulan di langit kan pada waktu malam yang yang mengeluarkan cahaya uh, begitu terang eh indah indah kelihatannya jadi di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan mereka tidak meluda ah ha, ni yang saya kata sama sebagaimana perbincangan kita pada minggu lepas. Jadi penghuni syurga yang terawal ini mereka masuk ke dalam syurga dalam keadaan yang wajah mereka bersinar-sinar seperti bulan purnama di malam hari. Mereka tidak meluda tidak berkahak dan tidak pula membuang air besar. Jika riwayat yang lepas ya, kita bincangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan bahawa bahawa mereka juga tidak buang air kecil. Jadi di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menceritakan kepada kita bagaimana uh, harta yang mereka miliki ataupun barang-barangan ni eh, yang ada bersama dengan mereka pada waktu itu. Di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan. Nabi kata apa? Aniyatuhum fi hadhhabu amshatuhum min adh-dhahabi wal fidda wa majamiruhumul alwatu warajhuhumul misku walikulli wahidin minhum zawjatani okey itu tak apa kita lihat dulu eh maksudnya di sini nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahawa berjana-berjana mereka diperbuat dari emas Maknanya pinggan mangkuk cawan sudu garpu ah ha, ni yang kita panggil sebagai berjana okey berjana-berjana mereka diperbuat dari emas sikat rambut mereka diperbuat dari emas dan perak ha sikat rambut pun kita lihat ya. Eh? kita sikat rambut kita, hmm, tak ada sikat rambut lah nak bagi contoh kat sini, tapi nak kata sikat rambut kita tu, uh, daripada plastik kan biasa kan, uh, ataupun mungkin ada yang sikat rambut daripada besi mungkin, tetapi di sini, Masya Allah Barakallah, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menceritakan kepada kita, sikat rambut penghuni syurga pada waktu itu diperbuat daripada emas dan pirak sikat ya tahu tu baru sikat uh, belum lagi benda-benda yang lain okey baik kemudian nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan tempat pengewapan menggunakan kayu wangi okey dalam kitab kita di sini ada menceritakanlah ataupun ada menjelaskan apakah yang maksudkan dengan tempat pengewapan itu eh kalau kita lihat muka surat 53 di sini uh, dijelaskan kepada kita bahawa di nota kaki nombor tiga ya, nota kaki nombor tiga di situ dia kata uh, kata jamak bagi perkataan majmarah dalam hadis Nabi sebut wa majmiru, ya, wa majmiruhum. Jadi ini merupakan kata jamak bagi perkataan majmarah yang mana maksudnya ialah bekas yang diletakkan dalamnya arang atau kayu serta lidi yang digunakan untuk menghasilkan asap yang berbau wangi ini nak panggil macam mana? Air freshener. Okey, bolehlah. Okay, macam gitu kan. Biasa orang mungkin, kalau biasa nampak orang bakar uh, bukur, eh, di situ kan. Hari nah, ini kita lihat perumpamaannya begitulah kalau nak mudah faham. ya. Maknanya tempat yang mana mereka bakar kayu yang mengeluarkan uh, wangi-wangian maka di sini dia kata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata apa uh, tempat ini kalau mereka bakar dia menggunakan kayu yang begitu wangi tak boleh untuk kita uh, bandingkan ataupun kita gambarkan bagaimana kewangian yang ada pada tempat bakar itu. Uh, jadi seterusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita walikulli maaf warashhumul misku Wa li kulli wahidin minhum zawjatani yura ma khusu ukuhuma min wara' illa himi min al-husni la iktilafa bainhum wa la tabaghadu qulubuhum wa kita habiskan ya pembacaan hadisnya Nabi SAW menyebutkan bahawa Peluh penghuni syurga yang terawal masuk dalam syurga ini baunya seperti haruman kasturi. Minggu lepas juga saya dah jelaskannya tentang hal ini. Jadi sesiapa yang terlepas perbincangan minggu lepas boleh lihat ya rakaman perbincangan kita yang ada di Facebook masjid. Uh, juga boleh dapatkan di uh, YouTube saya sendiri ya. Uh, halaman YouTube saya sebagaimana yang terdapat di bawah itulah. Okey, Sakina satu. Okey, baik seterusnya. Kita lihat di sini, setiap orang yang memiliki dari mereka memiliki dua isteri yang kelihatan som-som betis mereka dari belakang kerana kecantikan mereka. Jadi setiap penghuni syurga ni di kalangan orang lelaki lah ya yang masuk ke dalam uh, syurga ini mereka Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada mereka dengan dua orang isteri. Setiap seorang lelaki Allah berikan dengan dua orang isteri. Da, dan apa yang berlaku di dalam syurga ini uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam jelaskan kepada kita bahawa tidak ada perselisihan di antara mereka. Uh, mereka ni tidak pula saling membenci. Dalam syurga ni dah tak ada orang nak iri-iri hati, tak ada orang nak sakit hati, mengumpat, eh uh, mata mira, itu, itu semua tak ada. Uh, Lagi kita tahu penghuni syurga ni tidak ada di kalangan mereka yang sombong dan dengki penghuni syurga ni jiwanya memang bersih dan di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan hati mereka menjadi satu yang sentiasa bertasbih kepada Allah pada waktu pagi dan petang jadi penghuni syurga hati mereka adalah hati yang bersih hati mereka ialah bersatu padu tidak Bukanlah hati yang uh, dengki, hati yang sombong, hati yang berlagak, hati yang nak menunjuk-nunjuk. Uh, itu semua tidak ada di dalam syurga. Lalu, Nabi SAW jelaskan kepada kita bahawa apa yang dilakukan oleh penghuni syurga pada waktu itu, iaitu di kalangan yang kumpulan terawal masuk syurga ini, ialah mereka sentiasa bertasbih kepada Allah tidak kira sama ada pada waktu pagi pun petang. Okay, insyaAllah. Barakallah. Baik jemaah, kita lihat kepada pengajaran hadis kita pada malam ini. Kita di sini dalam buku kita bermula daripada muka surat 54. Ada, uh, kita lihat. Kita ada lima belas. Okey, kita ada lima belas pengajaran tetapi sebagaimana biasanya saya tidak akan membawakan keseluruhan pengajaran yang ada. Kalau saya bawakan pun saya akan jelaskan secara ringkas. Nanti boleh rujuk dalam kitab kita ini kerana kita ada lima belas. Uh, pengajaran yang boleh uh, anda ikuti nanti. Boleh baca sendiri lah ya. Sebab mudah saja pengajaran-pengajaran yang dia keluarkan. Yang penting di sini, kita ambil yang penting-penting saja di dalam kitab ini. Pertama, Nabi SAW ingin menjelaskan kepada kita Uh, tentang sifat golongan terawal yang masuk ke dalam syurga adalah mereka yang mengamalkan ajaran dan meninggalkan larangan agama secara lengkap. Maka mereka ini adalah orang yang mana mengamalkan ajaran Islam dengan sebaik-baiknya. Mereka juga adalah di kalangan penganut ataupun di kalangan orang beriman yang mana mengamalkan uh, ajaran Islam ini Uh, dengan keadaan yang begitu tulus ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala begitu juga mereka adalah orang yang mana meninggalkan setiap larangan Allah Subhanahu Wa Taala secara lengkap. Dan di sini diberikan kepada kita dengan contoh Okey, di kalangan mereka iaitu seperti para a'immah salaf seperti Abu Bakar radhiyallahu an, Umar bin Al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib dan selebihnya iaitu di kalangan mereka yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan tentang golongan yang dijanjikan dengan syurga, syurga iaitu 10 orang yang dijamin masuk syurga serta umat Islam pada zaman awal seperti mereka ha, jadi ini merupakan golongan yang terawal yang terawal masuk Islam yang terawal beriman kepada Allah yang terawal mengamalkan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang terawal meninggalkan segala segala larangan-larangan yang diturunkan eh kepada mereka. Jadi ini kita panggil sebagai mereka yang berada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebutkan dalam hadis-hadisnya berkaitan dengan mereka yang dijanjikan dengan syurga. Okey, baik. Seterusnya yang kedua. Kita dapati bahawa di dalam riwayat-riwayat lain ada menyebutkan golongan pertama ini yang masuk ke dalam syurga jumlahnya ialah 70,000 orang. Tetapi ada juga riwayat yang lain menyebutkan bahawa uh, mereka ini seramai 700,000 orang orang. puluh okay. 70000 yang pertama digambarkan wajah mereka seumpama bulan purnama ketika masuk ke dalam syurga dari sudut kecemerlangan mereka. Tapi bila kita gabungkan, kita dapat begini ya eh, jemaah. Dalam hadis yang menyebutkan 70000. Golongan yang pertama adalah mereka inilah yang kita sebutkan dalam hadis ini yang memiliki wajah bersinar-sinar seperti bulan purnama. Jadi seterusnya diikuti dengan uh, berikutnya lah hingga RM700,000. Okey begitulah keadaannya. Baik. Uh Cahaya pada wajah golongan yang masuk syurga selepas golongan pertama semakin berkurangan berdasarkan kedudukan masing-masing. Jadi setelah uh, golongan pertama ini iaitu 70,000 orang yang masuk ke dalam syurga, wajah mereka kan yang tadi kita kata 70,000 orang masuk dalam syurga wajahnya bersinar seperti bulan purnama. Tapi kemudian setelah itu berikutnya diikuti seterusnya sampai habis kan? nanti uh, wajah mereka, cahaya mereka itu berkurangan uh, cahayanya. Uh, dikatakan mengikut kepada kedudukan masing-masing. Ini kita panggil sebagai jelas tentang keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey baik. Uh, ada juga ya kalau kita lihat pada uh, poin kita yang keempat di sini ya eh, tidak ada dalam slide saya. Para penghuni syurga tidak membuang air kecil, membuang air besar, meludah dan berkahak ya eh, sebagaimana yang Uh, pernah kita bincangkan pada hadis kita yang ke 10 uh, Namun mereka tetap makan dan minum daripada segala apa yang Allah subhanahu wa taala sediakan di dalam syurga. Uh, jadi pernah di, pada pada uh, waktu itu di kalangan. Uh, sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu hadis yang ke-10 yang telah kita bincangkan bagaimana keadaan mereka mereka makan mereka minum tetapi kemudiannya mereka tidak buang air kecil tidak buang air besar tak pun berkahak tak tak keluarkan kembalilah makanan itu jadi bagaimana sebab kita tahu uh, kehidupan kita ini kalau kita makan kita minum uh, pasti kita kena buang. Kalau kita tak buang, maknanya ada problem dengan pencernaan sistem pencernaan kita kan. Sakit perut dan sebagainya. Kalau tak buang, makanan asyik masuk saja. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menjelaskan bahawa uh, mereka ini hanya sendawa. Kan? Uh, sendawa yang mengeluarkan bau sebagaimana uh, haruman kasturi. Okey baik. Seterusnya ya, kita lihat uh, poin kita yang keenam. Okey, poin yang keenam di situ. Setiap daripada ahli syurga daripada kumpulan yang pertama ini dikurniakan dengan dua orang isteri. Okey, uh, mereka ialah ahli syurga yang paling afdal dan wujud hadis yang berlebihan mengenai ramai isteri setiap ahli syurga. Jadi dijelaskan kepada kita kebanyakan daripada hadis-hadis ini tidak sunyi daripada kecacatan kerana daif ataupun maudhu. Jadi kalau kita dapati di sana ada hadis yang melampau-lampau, eh, menjelaskan bahawa um, seorang lelaki dalam syurga kelab memiliki ramai sangat isteri maka disebutkan dalam kitab kita ini bahawa itu adalah hadis kemungkinannya daif ataupun maudhu. Tapi yang jelas menurut si hadis kita di sini setiap penghuni syurga itu akan dikurniakan dengan dua orang isteri. Dan pada poin kita yang ketujuh menjelaskan bahawa ini membawa maksud kalau kita kata uh, setiap daripada penghuni syurga yang terawal ini yang mana jumlahnya 70000 orang itu tadi kan dalam riwayat yang lain ya uh, menyebutkan dikurniakan dengan uh, dua orang isteri. Maka dia kata uh, bagi setiap mereka Uh, dua orang isteri yang membawa kepada jumlah 140,000 orang wanita eh, yang ada pada waktu itu. Uh, jadi di situ ada persoalan lah nanti tak apa boleh dibaca sendiri kerana apa uh, soalan itu telah juga dijawab eh, pada poin yang ke-8. Yang penting kita lihat di sini pada poin kita uh, yang ke-9 dalam kitab Uh, Allah bersihkan hati para penghuni syurga. Uh, jadi dalam syurga ini tidak ada orang yang tadi kita sebut orang yang dengki, orang yang mana jiwanya penuh dengan uh, kecemburuan, iri hati uh, pada waktu itu tidak ada langsung mereka yang sedemikian di mana kita lihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala membersihkan hati hati para penghuni syurga daripada sifat mazmuma iaitu sifat-sifat yang keji ya eh? seperti perselisihan kebencian dan kedengkian sebagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala membersihkan tubuh badan mereka dari ludah kahak, kencing dan buang air besar. Baik seterusnya kita lihat di sini ahli syurga akan sentiasa bertasbih memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada waktu pagi dan petang tanpa rasa bosan dan letih. Ini adalah perbuatan ataupun perkara yang mereka isikan dalam syurga. Uh, kita panggil sebagai aktiviti lah um, yang ada pada mereka iaitu sentiasa bertasbih kepada Allah bertasbih ni maksudnya lah ucapkan subhanallah, alhamdulillah wa la ilaha illallah, wallahu akbar kita boleh fahami uh, tasbih itu dengan maksud yang sedemikian tapi bagaimana nanti wallahu a'lam lah, ya? yang penting kita kata bertasbih maknanya memuji Allah dengan ungkapan kata subhanallah. Baik, seterusnya nikmat yang kekal dan berpanjangan jadi penghuni syurga sebagaimana perbincangan-perbincangan kita yang lepas kita dapati bahawa nikmat yang Allah berikan kepada mereka itu kekal dan berpanjangan tidak ada yang berkurangan dan tidak ada yang diambil kembali oleh Allah Subhanahu wa taala jika Allah kurniakan kepada mereka dengan dua orang isteri maka dua orang isteri itulah yang kekal jika Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka dengan peloh yang seharum kasturi begitulah keadaannya sampai bila-bila dan jika Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka dengan keadaan yang mana tidak perlu buang air kecil tidak perlu buang air besar tidak berkahak dan tidak meludah begitulah keadaan diri mereka sampai bila-bila kan kalau kita lihat di dunia ini tidak ada yang kekal bersama dengan kita. Kita ada pasangan-pasangan kita akan pergi. Kita ada nikmat seperti rumah, kita ada duit, kita ada kereta, semua itu tidak kekal bersama dengan kita. Tetapi dalam syurga, masya-Allah barakallah, subhanallah, Allah berikan kepada kita dengan nikmat yang berkekalan. Okey, baik itu sahaja perbincangan kita untuk malam ini. Yang selebihnya nanti boleh dibaca uh, sendiri ya. Oh, tapi yang penting menarik di sini, pada poin kita yang ke-14, uh, ini penting juga nak sebutkan. Setiap ahli syurga mempunyai pasangan, aa, justru sesiapa yang semasa hidupnya di dunia tidak direzekikan untuk mempunyai pasangan atas sebab apa sekalipun akan direzekikan Allah SWT dengan pasangan masing-masing di dalam syurga kelak. Di mana Nabi SAW ada bersabda, وَمَا فِي الْجَنَّةِ عَزَبَ Dan tiada di dalam syurga orang-orang yang bujang riwayat muslim eh hadisnya hadis riwayat imam muslim jadi menarik di situ bila tadi kita bincangkan di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada setiap penghuni dengan dua orang isteri bermakna di situ tidak ada di kalangan kita di dalam syurga nanti yang bersendirian. Di dalam syurga, setiap daripada eh, diri kita memiliki pasangan masing-masing. Tapi yang jelas pasangannya ialah perempuan lelaki, lelaki dan perempuan. Eh, tidak ada pasangan yang sejenis yang Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan di dalam syurga kelak. Apapun masya-Allah perbincangan ini mudah-mudahan saya harap ianya memberikan kepada kita dengan motivasi diri yang kuat untuk kita terus beramal boleh menjadi seorang muslim, muslimah yang taat kepada Allah agar setiap daripada diri kita dapat masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Okey jemaah, itu sahaja perbincangan kita pada malam ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kesihatan, kelapangan masa kekuatan dan motivasi diri untuk terus-terusan menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita jumpa lagi pada sesi yang akan datang. Saya tutup dengan tasbih kafarah, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu alla ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.